2010 merupakan tarikh penting bagi Planta kerana ia menyambut ulang tahun ke-80 Planta di Malaysia. Planta Resepiku Warisanku, satu kempen usaha sama di antara TV3 dan Planta dalam mencari resepi turun-temurun rakyat Malaysia untuk dipertontonkan kepada semua. Penonton hanya perlu menghantar resepi turun-temurun dan cerita unik di sebalik resepi bagi memenangi hadiah bernilai RM80,000. Minggu ini, resepi pilihan datang dari Terengganu. Pilihan resepi kelima, ketupat sotong dari Rusila, Kuala Terengganu. Pilihan resepi keempat, nasi hujan panas Bibi Ana, Kuala Terengganu. Biasanya lauk gulai ayam penceng ada, ayam kampung ada, daging ada, kambing ada. Lepas tu kita goreng ayam kampung dengan ayam bandar. Biasa pelanggan pun dia memang tahu daging dengan ayam kampung. Lepas tu kambing. Pilihan resepi ketiga, roti paung kampung Cina, Kuala Terengganu. Pilihan resepi kedua, nasi minyak ayam kampung Warung Zaki. Special di sini, kalau kita lihat gulai dia nampak cair saja, tapi dia punya rasa memang kau-kau. Memang kalau kita orang luar, nasi minyak kita makan masa kahwin. Tapi kalau di Terengganu, nasi minyak sarapan pagi adalah satu-satu menu yang utama lah. Pilihan resepi turun-temurun minggu ini datangnya dari Durian Burung, Kuala Terengganu. Resepi roti paung Planta Abang Syam. Roti paung saya buat ni ada tiga jenis, iaitu perasa Planta, kacang dan kelapa muda. Operasi daripada pukul 12.30 sampai pukul 6.30. Biasa yang ramai tu dalam pukul 3, pukul 3 petang. Sebab roti paung ni untuk orang Cina dia... dia kecil-kecil. Kalau yang roti paung untuk orang Melayu, Terengganu punya dia besar-besar. Saksikan resepi turun-temurun daripada Planta seterusnya di minggu hadapan.